Wasit garis. Wasit garis. Scoring board, wasit 2. Set kedua, ulangi. Sepak bola 0-0. Kosong satu. Angka minta beri. Kosong dua. Dua satu. Dua sama. Dua tiga. Ya. Angka bos. Empat, tiga. Angka bintang lima. Empat sama. Terus ya empat. Bagus bola. Tidak sebat. Terlalu sekali kok. Aduh ini oke lah. Lima empat. Bagus bola. Angka bos Donggala. Namun all angka ya. Sedang terima. Pincang dia. Ayo cedera. Lima tujuh. Enam tujuh. Tujuh sama. Thank you.
Angka bintang prima. Delapan tujuh. Delapan sembilan. Nggak siapa? Sepuluh sembilan. Ah, bagus bola. Angka. Bos. Sembilan tiga belas. Lewat di luar. Empat belas. Ayo. Ya terus. Ah mantap. Bagus sekali. Inside. Terus. Hey. Empat belas. Dua belas. Out. Ya. Ayo sah. Terus sah. Hey. Giram lagi sah. Hey. Giram. Yo. 13, 14. Woi. Tandas lagi. Sudah komunikasi. Buang. Ayo. Nah, 13, 15. Ya, ayo. Satu lagi lah. Eh, sama poin satu lagi. Empat belas, lima belas. Ah, ya.
Tiba pura-pura kayak Yasmin. 16, 14. Yuk, 15, 18.